hari ini sangat istimewa kerana pada minggu yang lepas cikgu kita telah mempunyai satu pertandingan quiz online kepada murid-murid cikgu kita. Jadi, tontonlah video ini sampai di akhir untuk ketahuilah siapa pemenang-pemenangnya. Hai, apa khabar semua? Sayalah Cikgu Peter. 今天我们会学 kata perintah. Apa sih kata perintah ni? Kata perintah 就是命令词。 命令词呢，就是可以说叫人家帮你做一样东西，或者是要求人家帮你做一样东西的。 kata perintah 呢，最重要呢是分成三个部分。 那三个部分就是 larangan, silaan, 还有 permintaan。 好的，我们先讲 larangan。 larangan 呢，就是不给你做东西的，不能、不可以、不用，还有不必。好，在 PM 的 larangan 只有两个你需要记得，也就是 jangan， 还有 usah。 我们怎样用 jangan 来bina ayat 呢？比如 jangan bermain di dalam kelas， 不要在课室里面玩耍，要专心听Jacobita上课。usah 又怎样bina ayat 呢？usah kamu cemas， 你不用紧张的，要放松，知道吗？下一个是 silaan， silaan 的话呢，这些都是。 很客气，很有礼貌的邀请，或是请人家做你的东西。在希腊案呢，你只需要记得两个字 ，sila， 还有 jemput。好，我们只用 sila 来bina ayat 呢。比如 ，sila duduk diam-diam di rumah， 请你们乖乖的坐在家里。如果没有事情的话呢，都不要乱走了，对不对？怕等下有坏人抓你哦，小心哦。jemput又如何bina ayat 呢？ Jemput datang ke rumah saya， 请你来我的家哦。 Jemput makan， 请吃请吃。 Jemput minum， 请喝请喝。 Terima kasih。 下一个呢就是 permintaan。 permintaan 呢都是请求，就是你要要求一个人的帮忙，你就用这一个字的。 permintaan 有三个字你需要记得， minta， tolong， 还有 harap。 minta的话呢，就是说你要要求一些人帮你做一些东西。我们怎样用 minta 来bina ayat 呢？比如 minta murid-murid belajar sebelum pergi ke tandas， 就是说学生们，如果你们要上厕所，请你们排队。 kalau awak tidak belajar， 你们就不能上厕所了。嗯，下一个 tolong， tolong 的话呢，就是你要求一块人尽快帮你完成，或是帮你做一样东西。 我们又怎样用 tolong 来bina ayat 呢？比如 tolong tutup switch kipas， 请关上风扇的开关。啊，这个是你们时常离开班上的时候一定要 tutup switch kipas， 不然的话就浪费电哦。Oh, no。好，最后一个是 harap， 希望，你要一起一个人希望可以听你的意见，或是帮你做东西。比如 harap bersabar semasa melukis， 希望你们 画画的时候要有耐心，因为呢，如果你画画没有耐心呢，你的 lukisan 就打粘贴呢。OK 呢，我们现在复习一下刚才我们学到的 kata perintah 有什么 ？larangan 的就有 jangan， 还有 usah。silaan 的就有 sila， 还有 jemput。permintaan 的话呢，就有 minta、tolong、harap。 OK， sekarang Cikgu Peter akan tanya tiga soalan. Cikgu Peter 现在问三个问题哦。 Murid-murid sudah bersedia? Kalau sudah bersedia, kita akan mulakan sekarang. Soalan nombor satu. Semua-semua berebut ketika menaiki bas. Semua-semua berebut ketika menaiki bas. A. Tolong. B. Usah. C. Minta. D. Sila. A, B, C, D. 3, 2, 1. Masa sudah cukup. Jawapannya B. Usah. Usah berebut ketika menaiki bas.
上巴士的时候哦，不要争啊，等下你们会跌倒啊 ，OK？ 12 number 2什么什么 ，jaga kebersihan kantin， 什么什么 ，jaga kebersihan kantin。A. jemput B. jangan C. usah D. tolong A, B, C, D 3, 2, 1 masa sudah cukup jawabannya D. tolong tolong jaga kebersihan kantin 请你们照顾好肯定的清洁 soalan nombor 3什么什么patuhi peraturan sekolah 什么什么 patuhi peraturan sekolah A. usah B. jemput C. jangan D. sila A, B, C, D 3 2 1 masa sudah cukup jawabannya D. sila sila patuhiPeraturan sekolah 请你们遵守学校的规则所以学校有什么规则一定要patuhi要遵守哦 OK sekarang kita tengok siapa nak pemenang-pemenang untuk pertandingan quiz cikgu kita hari ini cikgu Peter 呢过后也会放一些 latihan latihan 在 group 里面这样子然后你们 sila buat 请你们要做cikgu Peter 的 latihan 哦 OK 记得准备来咖喱拜拜